Semoga ada sinar baru buat mangsa banjir. Kerajaan Terengganu berharap operasi bantuan banjir ke Pahang yang bermula 28 Disember dan berakhir baru-baru ini mampu memberikan sinar baru buat mangsa banjir di negeri berkenaan. Pengerusi Jawatankuasa Kebajikan Pembangunan Wanita Keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri Hanafi Ahmad berkata pihaknya telah memperuntukkan RM100,000 meliputi kerja pembersihan, bantuan dan dapur rakyat dalam tempoh selama 3 hari itu. Beliau berharap dengan usaha kecil ini dapat melegakan penduduk yang terjejas untuk memulakan kehidupan baru. Bila saya jumpa semua orang ni, mereka sangat happy lah kerana dapat melakukan kerja amal yang jarang sekali boleh dilakukan. Dan insya-Allah sebahagian besar ni dia tak mau balik lagi. Dia nak buat kerja tapi saya kata masa dah sampai tu boleh baliklah. Ujar beliau pada hari terakhir misi bantuan banjir di Temeloh Pahang baru-baru ini. Menurutnya, apa yang dilakukan oleh rakyat negeri Terengganu menandakan bahawa berbeza negeri bukan penghalang bagi menghulurkan bantuan. Akan jutaan terima kasih kepada semua para sukarelawan dan juga seluruh agensi kerajaan yang melibatkan semua pejabat daerah, Majlis Perbandaran, JPS, JKR, APM, polis dan seumpamanya dan juga daripada agensi tubuh daripada UPDI, daripada USWA dan semuanya hadir lebih kurang dalam 650 oranglah berkampung di sini selama 3 hari. Antara lokasi yang menjadi tumpuan sepanjang operasi 3 hari itu ialah di Taman Mentakap Indah, Madrasah Ad-Diniyah Al-Islamiyah, Kampung Tanjung Karayon, Sekolah At-Taqwa Batu Kapur, Klinik Kesihatan Temeloh dan beberapa buah masjid serta surau juga di kawasan Maran serta beberapa lokasi lagi yang turut terkesan akibat bencana banjir.